Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin Datuk, saya dengar ceramah Datuk sejak 2012. Waktu saya masih S1 di Unsuska, ada 11 menit slide pidato Datuk yang mana waktu itu tentang ramai orang berbicara masalah kemewahan hidup, masalah rezeki. Saya gunakan ceramah 11 menit itu dalam khutbah perlombaan di Unsuska. Alhamdulillah saya juara 1 se-Unsuska. Patutnya hadiah itu berkongsi dengan saya. Baik, ini tuh yang ingin kita tanyakan adalah, Datuk kan? Nah, di Malaysia itu bisa aja semua. Bisa. Tapi yang penting saya belum ada cucu. Saya bawa semua anak-anak saya kan. Ya. Mungkin sebagainya saya jadikan orang Indonesia. Izin, saya ini perokok berat. Nah, jadi perokok berat ini mohon nasihat tuh, gimana supaya saya itu terhindar. Saya baca dalil, kemudian ada fatwa juga, tarjih juga, kemudian nampak juga di bungkus rokok itu saya baca juga bahwasanya merokok itu dapat menyebabkan kanker. Tapi karena saya perokok berat, habis makan kalau nggak merokok berat rasanya meninggalkannya. Mungkin mohon nasihatnya supaya saya bisa meninggalkan rokok. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasihat saya yang pertama, jangan beli rokok. Nasihat yang kedua, jika orang beri jangan ambil. Nasihat yang ketiga, jika ada simpanan yang lama dibuang. Dengan itu tak merokok lah. Ya, semua orang ada kelemahan dia. Cuma saya nasihatkan, oleh kerana soalan ini ditanya, saya nasihatkan untuk siapa yang mendengar soalan ini ialah, lain kali kalau mau tanya, bagi tahu macam ni, bagaimana nak menyelesaikan orang yang perokok berat tanpa memberitahu saudara merokok. Kerana merokok tu satu kesalahan di agama, dan agama tidak menyuruh kita mendedahkan kesalahan kita pada orang ramai. Kan? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang semua kita tahu, satu orang datang pada Nabi, beritahu, ya Rasulullah, alajtu imra'atan fi aqsa Madinah. Aku telah berasmara dengan satu wanita di ujung bandar dan kami telah buat semua hal kecuali zina. Nabi diam. Kata Sayyidina Umar, qad satarakallah law satarta nafsak. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, Allah telah menutup keaibanmu, sepatutnya kau tutup. Maksudnya tak payahlah datang bagi tahu di dalam majlis Nabi. Dan dalam Islam tidak ada confession, tidak ada mengaku dosa di hadapan padri ataupun di hadapan ramai. Tapi tak apa, bagus juga untuk orang lain tahu. Saya banyak kali juga ulangi nasihat ni kerana saya tengok kadang-kadang ada penceramah ataupun pemidato, mereka suka kalau orang bagi tahu kesalahan dia, kemudian nangis-nangis, kemudian dia ambil videonya, kemudian dia dapat likes yang banyak dan dapat view yang banyak, kemudian dia pun nasihat pergi nangis-nangis. Itu tidak di dalam pendekatan agama. Kan, man satara musliman satarallahu satarahullah yaumil qiyamah. Siapa yang tutup aib orang muslim, Allah tutup aib dia pada hari kiamat. Dia merangkumi diri dia sendiri. Bahkan ada riwayat Umar bin Khattab radhiyallahu an, apabila mendengar tentang salah seorang pasukan, panglima tentera pasukan dia tu, bila mereka pergi dalam peperangan, sebelum peperangan mereka berehat malam-malam. Jadi satu orang tentera kecil, pasukan, ketua tentera yang kecil ya, dia pernah panggil pasukan dia tu, bagi tahu setiap orang cuba cerita apa dosa yang pernah dia buat. Hal itu sampai pada Umar bin Khattab, dan Umar bin Khattab begitu marah dan ambil tindakan pada dia. Apa kerja, kata Umar, duk tanya pasal dosa orang. So kita di dalam agama tak disuruh pergi, ustaz saya ini dahulu, tak perlu. Melainkan kita nak tahu hukum. Saya telah buat begini-begini, apa benda yang patut saya selesai. Kita nak tahu hukum. Saja-saja nak cerita
tak perlu. Tapi konteks saudara tadi nak mengetahui hukum lah, tapi saudara boleh buat contoh yang lain kalau ada orang perokok berat. Okey, tak apa. Rokok dosa. Cuma dia tidak seperti dosa minum arak. Seperti orang kata dosa rokok macam minum arak, sebenarnya dia tak sama macam dosa minum arak. Kerana arak dosanya jelas dengan nas. Rokok dosanya ialah dosa disebabkan kesan bahaya, dan agama menentang untuk kita membahayakan diri kita. Itu saja dia punya kesan. Berdosa, tapi kata di atas dasar tu, macam orang ambil gula begitu banyak tiap hari yang dia tahu dia akan kena penyakit, sama juga. Maka dengan itu diri kita, wa inna li nafsika 'alaika haqqan, untuk dirimu ada hak. Nabi lihat satu orang nama Abu Israel, dia duduk tengah panas. Kenapa? Dia bernazar. Nabi kata suruh dia duduk tempat teduh. Tak ada, hatta nazar dalam agama pun tak boleh nazar benda yang membahayakan diri. Tak boleh. Melainkan jihad, itu peperangan, itu lain. Itu mempertahankan agama. Tak ada dalam agama semua perbuatan ni. Kita nazar nak pergi masjid, tak mau pakai kasut tengah-tengah panas supaya dapat pahala lebih sikit sakit. Tak boleh. Tak ada keperluan untuk berbuat demikian. Apatah lagi kita pergi merokok. Ia merupakan satu dosa yang dosa di sisi Allah, dan salah satu motivasi untuk orang merokok ni, orang merokok ni selalu dia bubuh benda mulut dia, rokok di mulut, jarang bubuh di dalam telinga. So kalau kita baca hadis lelaki yang tulus safar, yang lama bermusafir tu, Nabi kata kan, masa aghbara, rambut dalam keadaan kusut masai, berdebu-debu, ya Rab, wa yamuddu yadayhi ila sama', angkat tangan ke langit. Hadis Muslim. Ya Rab, ya Rab, wahai Tuhan, wahai Tuhan. Maksudnya dia musafir, dia susah, doa angkat tangan, ya Rab, ya Rab, patutnya mustajab. Tapi Nabi kata, wa mat'amul haram, wa mashrubu haram, wa malbasu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabat. Makan haram, minum haram, baju haram, tenggelam dalam haram, macam mana doa nak mustajab? So mudah-mudahan berhenti rokok, Allah mustajabkan doa, insyaAllah.